Haiza dengan Yan Yan, nak tahu tak apakah kelebihan yang ada pada Yan Yan? Anda kena nantikan apa dia buat dengan sekeping kertas itu. Orang Keluang? Hai Keluang Girl, saya Pontian. Okay, so Yan Yan datang dekat konti Cool FM sekarang ni. Hai. Nak cuba buat apa dengan kertas tu? Tulisan Jawi. Tulisan Jawi? Are you sure? Yes. Oh, okay. You buat Jawi hard ke atau you buat Jawi biasa? Jawi hard. Okay, okay. Mari kita tengok. Okay, alright. I'm writing my name. Uh-huh. Saya Ya, Ya Nun. Ya Nun. Yan Yan kan? Yan Yan, okay. Ni, nama saya. Alright, okay. Let me tulis I punya ni pula. Okay. Suruh dia baca betul ke okay. Tak nama kak. Okay, tengok dia tahu baca ke tak. Tolong, tolong pegang kamera aku boleh tak? Okay. Tak muka belagak? Okay, dah. Okay. Jangan cakap lama ai. Okay, semangat kan. Okay. Jadi kalau ada kata lain terlepas, untuk dengarkan kata-kata. Cantik lah. Kau. www.kulah.com. Okay, kita tak sambung. Kita tak sambung. Buat satu. Ini macam dah dah hot. Seni hot ni. Ni Alif. Ni Alif. Memang Alif. Comel. Sebab kalau ikut lama punya kan, kita tak ada Alif kat sini. Kita terus baca. Haiza. Ni Yin Yin. So ni new knowledge. Sebab kalau baru kan yang I tahu, orang mesti akan buat Ha Alif, Ya Zai Alif, Haiza kan. Tapi kita lama punya Haya Zai Alif saja. Haiza. Okay, tulis you dari Keluang. Saya Alif. Apa lagi you tahu? I erti Alif, Bata, Sajim, Hau semua. Okay, buatlah. Kita panggil huruf apa? Alif, Bata, Sajim. Jawi. Terus huruf Jawi lah. Bila kali takhir mengaji ni? Ya. Okey. Ada satu yang lupa. Zal. Dal Zal. Sini, sini dal. Okey, tambah sini je. Dal. Okey, sini titik. Okey. Lepas tu. Dal, zal, ro. Dal, zal, ro, zai. Sin. Sin. Boleh tu ikut you faham lah. Lah kena nyanyi balik. Sa sa di ma ho dal da ro zai sin sot da ta zo ein rin fa kaf lam mim nun waw ha lam alif hamzah ya alif mata ah. Yeah, thank you. Terima kasih. Nanti boleh ajar kita kaligrafi Cina pula. Tahu buat ke? Boleh. Nama kaligrafi. Lama pula kena pegang handphone ni. Nyesal pula rasanya. Yen. Wah, susah ya. Actually, dia pun sama dengan hot. Bila tulis, awak kena ada bunga-bunga baris. Tepi tu lah. Itu baris ke? Bukan ketebalan yang berbeza. Oh, ya. Yeah. So, bila guna yang pen, maka yang hot tu, dia akan nampak lagi lawa lah. Dia mereng macam tu kan? Tapi biasanya kita guna brush. Oh, okay. Hebat kan? Hebat. Kita kena belajar ni. Kalau belajar je nama sendiri dulu lah. Haiza. Kena check handphone. Tapi kita dah. Haiza. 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 Kita dah macam Mandarin kan? Yang bikin malu ya. Anak lelaki. Alright, Yin Yin. Thank you. Bye.
Yin Ying. I tahu. Bye Yin Ying. Oh, I ni. Bukan. Hey, hey, bukan you tau. Oh, I ni, yang ni. You, oh, I tu. Dua. Oh, I tu. Yang tu? Oh, I tu, dua.